sebab mungkin di negeri Johor sendiri, kita punya kaum Cina merupakan kaum kedua terbesar kan, daripada yang pertama kan Melayu and then Cina. So dia punya population untuk orang Cina ni agak ramai lah. So untuk kita perlu untuk belajar Mandarin supaya kita boleh senang nak komunikasi dengan dia orang. Kerana saya nak tengok berapa ramai yang orang setuju dengan saya yang mencintai negeri Johor. Kerana pada saya, jika anda mencintai negeri Johor, anda haruslah mempelajari budaya dan bahasa bangsa-bangsa yang lain. Selain daripada mengetahui budaya anda sendiri, anda juga haruslah mengetahui budaya-budaya yang lain di dalam negeri Johor, seperti budaya Cina, budaya India dan lain-lain.